Ramai. It's not alone. It's a teamwork. Ha? Any other question? Question tak? 10 suku dah. Cukup ke? Ada lagi masa. Ada soalan. Macam untuk tadi ada sebut pasal family screening dalam video tu. Ha. Jadi untuk thalassemia. Untuk thalassemia tak ada. Untuk patient when we diagnose patient got thalassemia. Thalassemia is a inheritable blood condition where you have some gene mutation causing the red cell production is not abnormal. Once we have thalassemia carrier, we need to screen all the family member. The screening is purpose of genetic counseling. If you find out to be a carrier, you don't ever kahwin a carrier. Carrier kahwin carrier dapat major. Itu yang kita tak nak. What we want is try to cut down the incidence of thalassemia by doing this family screening and advise them not to cari makwa yang thalassemia carrier juga. Jadi before diorang kahwin, yang carrier ni boleh bawa pasangan dia pergi untuk itu yang kita nak nasihatkan kan. Tapi sekarang susah kan? Dah cinta kan? Cinta tu susah. Huh? I got some more presentation about that transplant. Tak tahu korang nak dengar ke tak? Doktor, GPLP boleh take cancer patient tak? What? Pellet rich plasma. No. No. Because I'm not sure whether... No, platelet. PRP is in thing now for cosmetic reason. More of aesthetic. So they inject all this PRP to make you feel your skin feeling. So in terms of cancer, it doesn't have any evidence so far to have any effect in terms of cancer cells. Do they do any RNA study of the DNA? Yeah? RNA study of the DNA? No. No. RNA is quite difficult. We do DNA. Because RNA you need to do a reverse transcriptase. It's a lot of work. So maybe we use PCR, polymerase chain reaction. If you want to do RNA, you have to do RT, reverse transcriptase. So very, very difficult. It's not cost effective. Is if in a research lab, probably you can. For service lab, we are service. It's not cost effective. Okay. Biomarker. Yang kita tengok daripada result darah tu kan, boleh tak terangkan tak benda sebenarnya? Tak pastilah. Biomarker. So, biomarker cell. biomarker ni, if some disease we already identified a marker. So then to either we diagnose and then or we want to assess the success of the treatment. Certain leukemia we have these biomarkers. Contohnya yang paling obvious as ML, chronic myeloid leukemia. That's the CML, dia punya punca dia lah translocation 922. 922 chromosome 9 and chromosome 22 dia bertukar. Dia hasilkan a biomarker we call BCR-ABL, a molecular that we can detect in the blood. When we do a blood test, kalau ada BCR-ABL, confirm patient ada chronic myeloid leukemia. So we use that biomarker for diagnosis and as well as respond to treatment. So we know that there's a very high at diagnosis and we give treatment. After 3 months, we do repeat that biomarker and then see whether it coming down or not. Our aim is to suppress as low as possible. So each ada disease yang ada biomarker, ada disease yang tak ada biomarker. So that's the and some biomarker we can target the treatment. Some targeted macam CML, we have we call tyrosine kinase inhibitor that target terus that biomarker. Suppress the production of BCR-ABL. So banyak lagi lah. Ada contohnya acute pyeloma
pyrotic leukemia, APML. The biomarker is PRARA. So we monitor that. Tu juga. So each leukemia, each each myeloma ada dia punya own biomarker. Different, different lah. Okay, I'm down there. My friends come to Hospital Lampang. What mana? Siapa nama dia? Lukman Nur Hakim. Lukman Nur Hakim, ha, saya kenal. Okay. Saya dah tanya, okay, sebenarnya untuk PNT pun, stage mana yang perlu buat untuk PNT tu dan risiko dia? Dan berapa banyak kes yang buat PNT di Malaysia? Ada masa lagi tak ni? Ada. Ha, cerita pasal transplant? Ada. Ha, takut you orang boring je? Because transplant is my my forte lah. Because I spend a year in Calgary, Canada to do a fellowship in transplant. So I thought you guys takut sangat tak dah boring dengan I cakap. We look at this video first lah. Tengok. This video I buat dengan unit transplant KKM as a promote, try to promote donor, unrelated donor to register in Malaysia Stem Cell Registry. I tak pandai berlakon, tapi diorang suruh, pasal I suruh berlakon juga, terpaksa lah berlakon. It's a real patient lah. It's a pediatric leukemia. Susah berlakon punya eh. Berapa kali take tak tahu lah. Ataupun dari sum-sum tulang. Berdasarkan statistik dari WHO, pada tahun 2000 di seluruh dunia terdapat 226,000 orang yang terdiri daripada kanak-kanak dan dewasa mengidap penyakit ini. Dan 209,000 daripada di Malaysia, bilangan pesakit yang dikesan mengidap penyakit leukemia juga terus meningkat setiap tahun. Bagi menangani stage pertama, dan
boleh. Ya, dia. Ada. YouTube ada. Ada saya YouTube. I think ada YouTube. You search penerimaan stem cell, ada kot. Tak dapat ikut orang berlakon. Ha? Tak dapat ikut orang berlakon. Itulah masalah ni. This, we try to promote stem cell. Ini anak saya. Donation from the public. Yang berusia 7 tahun. Sebelum ini, dia merupakan seorang yang cergas dan sihat. Dia menjalani kehidupan seperti kanak-kanak lama. Apabila doktor memberitahu kami yang Amira mengidap penyakit leukemia, kami tergamam. Di dalam fikiran terbayang, bagaimana kehidupan yang terpaksa dia lalui selepas ini. Dalam usia yang muda, Amira telah menjadi salah seorang daripada ratusan rakyat Malaysia yang berkesan mengidap leukemia setiap tahun. Penyakit leukemia merupakan penyakit kanser darah di mana pertumbuhan sel darah putih dalam darah dan sumsum tulang berlaku secara tidak normal. Penyakit ini boleh berlaku di semua peringkat usia, tak kira muda atau tua. Masa itu, kami mula bimbang akan masa depan dia. Yalah, kami tak tahu sama ada penyakit ini boleh dirawat ataupun tidak. Berapa lama masa yang dia ada untuk hidup? Macam-macam perkara yang bermain di fikiran kami. Pada waktu itu, kami betul-betul risaukan keadaan Amira. Memandangkan Amira tidak mempunyai adik-beradik, doktor ada memberitahu kami yang Amira boleh diselamatkan melalui kaedah pemindahan sel stem yang diambil dari penerima super ini. Tuhan sahaja yang tahu betapa gembiranya kami mendengar bahawa Amira masih mempunyai peluang untuk kami. Walaupun kami tidak pernah tahu tentang pemindahan sel stem ini, namun inilah ikhtiar yang kami perlu usahakan bagi memastikan Amira sembuh dari penyakitnya. Dengan adanya penderma yang sehat seperti anda, maka kami dapatlah menyelamatkan pesakit leukemia seperti Amira. Dan anda sebenarnya berpeluang untuk membantu mereka. Rawatan penyakit leukemia melibatkan kemoterapi dan atau radioterapi. Dan dalam kes-kes tertentu, pesakit akan menjalani proses pemindahan sel stem. Penderman sel stem hanya akan dilakukan sekiranya penderma mempunyai sel stem yang sepadan dengan pesakit. Terdapat dua cara penderman sel stem, iaitu melalui saluran darah peripheral ataupun dari sumsum tulang. Berdasarkan statistik dari WHO, pada tahun 2000, di seluruh dunia terdapat 256,000 orang yang terdiri daripada kanak-kanak dan dewasa mengidap penyakit leukemia. Dan 209,000 daripadanya telah mati. Di Malaysia, bilangan pesakit yang dikesan mengidap penyakit leukemia juga terus meningkat setiap tahun. Bagi menangani masalah ini, Malaysian Stem Cell Registry telah ditubuhkan pada bulan Disember tahun 2000 dengan kerjasama Institut Penyelidikan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia dan Majlis Kanser Nasional atau MAKNA. MSCR merupakan satu pangkalan data berkomputer yang menaraikan sukarelawan penderma sel stem di dalam negara ini untuk rujukan institusi-institusi perubatan dalam dan luar negara. Misi penubuhannya adalah untuk mengumpul data penderma sukarela sel stem dan menyenaraikannya di dalam pekalan data berkomputer bagi membantu pesakit-pesakit yang boleh dirawat dengan kaedah ini. MSCR merupakan sebuah pusat rujukan bagi pakar-pakar perubatan di Malaysia dan seluruh dunia bagi mendapatkan sampel penderma sel stem yang boleh digunakan. Individu yang berumur 18 tahun sehingga 50 tahun, sihat dan bebas daripada penyakit berjangkit atau kronik, boleh menjadi ahli daftar MSCR. Sebelum mendaftar sebagai ahli, sesi taklimat atau penerangan berkenaan MSCR akan diberikan secara perseorangan atau berkumpulan. Setelah selesai sesi taklimat dan soal jawab berkenaan MSCR,
individu yang berminat boleh mendaftar dengan MSCR dengan cara mengisi borang soal sidik kesihatan dan maklumat peribadi. Tanda tangan sukarelawan juga diperlukan. Setelah itu, 10 ml darah akan diambil untuk ujian. Ujian darah untuk penjenisan sel darah putih akan dijalankan di Institut Penyelidikan Perubatan. Ujian ini dikenali sebagai Human Leukocyte Antigen Typing menggunakan kaedah terkini iaitu Polymerase Chain Reaction. Bukan EBO darah ini, dia dah tahu ujian ini. Ujian penjenisan sel darah putih dan maklumat penderma sel stem akan disimpan di dalam pangkalan data berkomputer di IMR. Di Malaysia, peningkatan bilangan penderma yang berdaftar dari MSCR tahun 2010 di sekitar 1,000 hingga 1,500 orang. Dan sehingga bulan September tahun 2011, jumlah penderma MSCR adalah melebihi 18,000 orang. Namun, jumlah penderma ini masih rendah jika dibandingkan dengan populasi penduduk dan peluang untuk mendapat penderma yang sesuai adalah rendah. Untuk meningkatkan peluang itu, kita memerlukan sokongan orang ramai untuk mendaftar di dalam daftar MSCR. Proses pemadanan sel stem memerlukan pengenalpastian jenis protein tertentu yang terdapat di atas permukaan sel darah putih. Protein ini dikenali sebagai Human Leukocyte Antigen atau HLA. Kesepadanan sel stem berlaku apabila kesemua 6 jenis HLA dapat disama di antara pesakit dan penderma. Apabila penderma mempunyai sel stem yang sepadan dengan pesakit, darah akan diambil dari pesakit. Pasti dia nak satu sesi tu juga nak derma, nak semua kesihatan akan dijalankan tes bidan perubatan setuju tak tahu lagi. Kalau dia setuju, dia kita panggil kaunseling untuk memahami medical check-up keseluruhan proses pendermaan serta sehat tubuh badan. Setelah selesai kesemua proses tersebut, darah penderma akan diambil menggunakan mesin apheresis di mana darah akan dikeluarkan dari gigil dia takut proses pengasingan sel stem. Lakon je tu. Darah cocok pun diperlukan akan dikembalikan semula melalui lengan kanan. Setelah melalui proses pemindahan sel stem yang tidak menyakitkan, terutamanya bagi seorang kanak-kanak, Amira kini sembuh dan boleh menjalankan kehidupan seperti biasa. Gelak tawanya yang riang kembali memenuhi ruang kehidupan kami sekeluarga. Kami sedar betapa besarnya peranan seorang penderma yang prihatin dan kami ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah mendaftar secara sukarela untuk menjadi penderma di MSCR. Sumbangan anda semua tidak ternilai. Sebagai seorang doktor, saya berharap agar rakyat Malaysia akan lebih prihatin dan menyedari akan kepentingan penderma sel-sel. Ramai yang akan tampil ke hadapan dan mendaftar sebagai penderma. Tindakan anda bukan saja dapat meningkatkan lagi peluang untuk mencari penderma yang sepadan, malah ianya akan dapat membantu dalam proses rawatan penyakit leukemia dan memberi harapan kepada pesakit-pesakit yang memerlukan bantuan. Macam skrip, mungkin satu hari nanti kita juga akan memerlukan bantuan dari penderma-penderma. Itu berapa kali take tu? Okay, that's MSCR. Yang your friend tu ambil darah sendiri. So lymphoma, most of the time kita buat transplant, kita ambil darah sendiri. Tak perlu daripada penderma. Leukemia kita kena ambil daripada penderma. Sebab leukemia disease of the stem cell. Stem cell tu rosak. Kalau kita ambil darah dia, stem cell dia dah rosak. So kalau kita ambil guna balik, nanti dia datang balik. Tapi lymphoma, dia apa yang masalahnya dah kelenjar dia. Stem cell dia elok, kelenjar dia yang masalah. So kita boleh guna jenis stem cell, kita kasih kemoterapi yang kuat dan kita kasih balik stem cell tu. So stem cell start tahun 1960. The first stem
dekat Seattle, US, when they try to experiment. So untuk patient yang, because tanpa stem cell transplant, dia orang akan 100% mati. Those terpanggil aplastic anemia. Maknanya bukan dia, dia punya stem cell langsung tak ada, kosong. Dia bone marrow dia kosong, tak menyisakan apa-apa. So tanpa buat transplant, dia akan mati. So dia langsung buat experiment. Tapi bila tahun 85 ke atas, baru start naik sebab kita dah makin bangun, makin pandai, dan dia punya keberkesanan stem cell makin menerang hasil yang bagus lah. So kita buat stem cell allogenic dulu, lepas tu baru buat autologous. Allogenic tu maknanya daripada penderma. Autologous bila kita dah pandai, sebab allogenic kita boleh kasi fresh. Autologous kita kena cryopreserve. Bila dah pandai cryopreserve, autologous naik. So that's the history of stem cell transplant lah. Transplant dia tak ada buat pembedahan apa-apa lah. So apa yang kita buat stem cell transplant ialah kita kasi sama ada radioterapi plus chemotherapy atau chemotherapy alone. So kita panggil ni conditioning regimen. Kita nak buat ni supaya kita nak kosongkan dia punya stem cell dalam badannya, bone marrow dia. Kita nak kasi stem cell baru. Kita tak nak dia reject. So kita kasi very high dose chemotherapy, radioterapi, lepas kita kasi rest satu hari, lepas kita masuk stem cell dari dia. Ada penderma, kalau dia allogenic, kalau dia autologous, dari dia stem cell dia sendiri yang dikutip dulu. So that's the stem cell transplant lah. Tak ada buat pembedahan apa-apa lah. Just the diagram, allogenic, donor, collection, proses, sama ada kita simpan atau tak, atau kita fresh. Penderma, penerima, kita kasih chemotherapy, radioterapi, dan kita masuk balik dia punya stem cell dia. Allogenic, kita simpan dulu, simpan, kita kasih chemo, kita kasih balik stem cell dia. So two different. And your kawan is this one lah, autologous stem cell transplant. This is more, I cakap lebih senang sikit sebab you punya sendiri. So you boleh terima you punya stem cell sendiri. Dia apa tugas chemotherapy tu? Untuk membunuh sel-sel limfoma atau yang masih ada sikit-sikit supaya dia tak datang balik. Lepas kita kasih chemotherapy yang tinggi, kita kasih balik stem cell dia sendiri, so dia biar balik darah dia. Kalau kita tak kasih balik stem cell dia tak akan boleh buat balik darah. Sebab stem cell dia masa chemo tu dah mati dah semua. Dia kena kasih yang itu balik. Development yang baru tu, masa berapa? Ada 2 minggu. Dia first naik tu lebih kurang 2 minggu. So tapi dia berada lebih kurang sebulan dalam buat. Kemoterapi seminggu, lepas tu 2 minggu untuk pulih. So lebih kurang 3 minggu 4 minggu dalam buat. Stem cell transplant ni mahal. You baca kan? Tak baca kan? My friend kata dia nak minta duit 400,000. The cost of stem cell transplant in SD in private, there are only few hospital buat stem cell transplant dekat private SDMC. It can cost 200,000 to 400,000. The cost of transplant very expensive. So and a lot of patient waiting for this stem cell transplant because tak mampu. Dekat university yang buat UPM, UKM and UM cost about 50 to 100,000. Kalau paying patient dekat Ampang, because it's government subsidized, it's minimal about 500 je. RM500 is 400,000 kan? Dia jual kereta mentak cukup dia jual. Most of patient tak mampu untuk buat private. Tapi kalau insurans cover boleh lah. Because dia kena duduk dalam ICU. ICU one day is so kita punya transplant ward is very macam one-to-one nursing, one-to-two nursing and in isolated room. The first transplant ward kat UM Pits, adult dekat UM juga, HKL Pits and then HKL adult. Kita buat kat HKL dulu, lepas tu tahun 2007 kita pindah ke Ampang sebab tak ada ruang. Lepas tu GH
then HUSM 28. HUSM only buat autologous saja. Dia tak buat allogenic. Penang start with autologous, baru last year dia buat allogenic. Tapi dia punya stem cell collection masih buat ke Ampang. Lepas tu kita hantar courier stem cell dia ke Penang. Future in Seban Jaya je. Seban Jaya dia stem cell. Dia stem cell lab. Dia lab. Tengok video ni. Okay. This is our hospital, our department masa HKR dulu. Kita ada 3 bed dia. Lepas tu kita pindah Ampang. Kita ada 18 bed. Kita boleh buat banyak lagi lah. Transplant. Dulu pakai kursi je ni je. Sekarang cantik. Dulu ada CR patient. Sekarang dah ada katil lah. Lebih selesa lah. Lebih selesa. Kadang-kadang kat HKR tu ada tikus datang. Makan dia ni apple. Patient lebih selesa lah. Sebab patient kena lebih kurang sebulan dalam buat. Kadang-kadang very taxing. So harvest, kita take stem cell. Kita ada machine apheresis that separate, asingkan darah dengan stem cell. So darah kita pulang balik, stem cell kita masuk dalam bag. That's how the process apheresis, pengasingan stem cell. Guna machine ni. Proses ni bergantung lebih kurang 3 hingga 5 jam. Patient penderma duduk situ, tu ialah. And patient buat macam dialisis. Asingkan stem cell. This our illness yang kena set up the apheresis machine. Special tengah buat apheresis, collect stem cell. Kalau your friend tu kena buat macam ni lah. Dia kutip dulu stem cell dia, dan dia simpan. Apa is every time also got good yield in CD34? It depends. It depends. Some about 10 to 50% is poor mobilizer. Macam mana sebab they give all of the patient been exposed to chemo before. Some of them are very difficult to mobilize the CD34. So we have a few things that we can help them lah. We call a drug, a new drug, we call Paroxifol, Ozobil. And one drug tu cost per kancil $30,000. Sekali buat, kasih cucuk satu kancil. So patient tahu, ubat kancil. The cost of the drug is $30,000. Ada dua cara. Satu kita buat peripheral, but in certain cases kita ambil terus ke bone marrow. So kena pergi, penderma kena pergi OT, operation theater, and one of us would harvest the bone marrow terus. Terus kita ambil bone marrow tu, dua orang, ni saya, ni kawan saya, sebelah-sebelah, kita ambil 500 ke 800 mil of marrow tu, and then kita kasih dekat penerima. Dulu masa kita tak ada teknik untuk buat apheresis, this is how we collect the stem cell. But now because we have the technique, this is about less than 5% of transplant kita ambil bone marrow. Kena buat condition, kena buat procedure. We do the patient with aplastic anemia. The condition we call aplastic anemia, which means that all the cell kosong. Dia bukan get cancer. Dia tak ada cell langsung nak buat ibu stem cell langsung tak ada. So we in that situation, kita prefer ambil stem cell dia terus. Penderma. Next week ada harvest. Penat. Kan setengah jam buat. Kena makan nasi lemak 3 bungkus sebelum masuk OT. Orang dengar. Usually kalau MO tu rajin, dia akan tengok, akan buat lah. Tapi sebab it's quite a specialist procedure, we have specialist yang in our training specialist to do this. This is one of our specialist who agak ada pension dah, ada tak penat lah. So I am really a specialist. So this is our BMT lab. Our CD34 yang dimention tadi, immunization. Kita tengok berapa tinggi CD34. Kita ada cell dose dia. Kita nak ada minimum stem cell dose untuk dia membiak.
So kita minimum dia 3 juta per kilo of the recipient. Ha? Kalau kurang daripada tu, dia ada risiko untuk tak membiak. Ha? So this is the machine that can calculate how high, how tinggi CD34 stem cell dia. Ha? It's our ni. Dah collect, dia pergi kat our lab and then kita buat apa? Kita bekukan. Ha? Dekat this side. Cryopreserve. Ha? This is our MLT. It's our place that they do all the leveling. This is our tank. This is the freezer, control rate freezer, because we need to, kalau kita tak freeze dengan betul, sel tu mati. Ha? So we have to slow freeze kan hingga ke negatif 999 degree Celsius. So cold. So it can beku betul-betul. Ha? And this is a control rate freezer kita panggil. Ha? After that, kita simpan dalam tank. Ha? This is the tank. We ada macam ada system machine lah. We know that which patient in which slot. Ha? The tank. This is liquid nitrogen vapor. Ha? Because they all need to wear this protective glove. Otherwise, you punya hands semua beku lah. Ha? Sebab very cold. Ha? Very, very cold. Tunggu lah apa-apa tekan dengan badan PDN. Ah, PDN robotik punya robotic arm, saya rosak je. Ah, saya rosak je. We have a human arm. Now the chance to manual. Ah, I tahu. That's it. Rosak. Ah, we have a manual arm. Much more reliable than a robotic arm. Ah. This is transport. When we went to send to Penang, we put the stem cell inside here because it can last for 24 hours. We put a nitrogen inside here when we transport. We do transplant if you are unnated donor from overseas. Kita panggil MUD, MUD unnated donor.